Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, Hafiz, macam mana hari ni? Alhamdulillah. Okay. Dah tentu sekali sekarang, Hafiz. Alhamdulillah, makin okay. Makin sihat. So, macam prosedur hari ni macam mana? Kau boleh kongsi sikit? Boleh tanya Dato' Akbarin sebab tu. Dah settle dalam dan kita bincang. Channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini. Selebriti Hafiz Rushdie disahkan waras dan boleh dibicarakan atas pertuduhan mencederakan isterinya Nurul Syuhadar Mat Syukri. Itu merupakan intipati utama laporan psikiatri Hafiz atau nama sebenarnya Muhammad Hafiz Rushdie. Laporan daripada Hospital Bahagia Tanjung Rambutan Perak itu tersebut disediakan disebabkan permohonan pihak pendakwaan selepas peguam bela Hafiz, Dato' Akbarin Abdul Kadir pada prosiding sebelum ini memaklumkan anak guamnya mengidap bipolar. Perkara itu dimaklumkan oleh Timbalan Pendakwa Raya Asma Zamri pada sebutan semula kes itu di Mahkamah Majistret Kuala Kubu Baru hari ini. Sehubungan itu, Hakim Muhammad Kafli Cik Ali yang bertindak sebagai Majistret hari ini menetapkan 17 Julai ini untuk serahan dokumen. Terdahulu, Akbarin memohon agar sesalinan laporan psikiatri itu diserahkan kepada pembelaan. Asma memaklumkan pihaknya akan menyerahkan salinan laporan itu bersama-sama dokumen lain. Pada 13 Mac lalu, Hafiz mengaku tidak bersalah atas tuduhan mencederakan Nurul Syuhadar dengan menumbuk pipi kiri Nurul Syuhadar sebanyak 3 kali sehingga luka, lebam dan bengkak. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.